Hai semua, selamat pagi dan selamat berhujung Minggu Asia. Jika anda melihat wajah saya di kaca TV anda, bermakna anda bersama saya, Sharon Kezia, hanya dalam siaran Sejahtera Asia edisi hujung minggu. Hari ini kita bersiaran pada hari Sabtu 26 Jun bersamaan dengan 15 Zulkaedah 1442 Hijriah hanya di Saluran TVS 122 Astro dan MyTV. Jadi apa khabar anda semua? Kami setiap sedoakan dan harapkan bahawa anda semua sehat-sehat hendaknya. Jadi kepada anda yang pagi ini mungkin tengah bersiap-siap untuk pergi ke tempat kerja. Kami ucapkan selamat hari bekerja. Dan mungkin dalam kalangan kita pada hari ini terpaksa bekerja di rumah. Eh koran daripada kita masih dalam fasa PKP. Teruskan bekerja dari rumah sambil-sambil anda bersama saya kerana pada hari ini kita ada topik yang cukup menarik untuk dikupas bersama dengan tetamu-tetamu istimewa kita. Jadi topik yang akan kita kupaskan pada pagi ini adalah animasi kehidupan masyarakat kaum Iban dan tren minuman teh susu boba. Ah ha, jadi sudah pasti anda ingin tahu siapakah tetamu yang akan bersama saya mengupas topik-topik dan isu ini. Ah, jadi terus kekal setia bersama saya sehingga ke penghujung rancangan. Jadi seperti biasa sebelum kita mengupas topik-topik ini bersama dengan tetamu-tetamu istimewa kita, saya akan kongsikan dengan anda berkaitan isu ataupun kupasan ataupun perkongsian yang terkini ataupun semasa. Jadi pada hari ini saya ingin kongsikan dengan anda berkenaan dengan isu gambar anak yang tidak perlu dikongsi. Kajian menunjukkan menjelang usia anak 5 tahun, ibu bapa secara puratanya telah berkongsi lebih daripada 1500 gambar anak. Ya kita pasti ya semua ibu bapa memang teruja, memang seronok ingin berkongsikan gambar anak, anak kecomelan anak mereka, telatah anak mereka dan momen anak mereka di laman sosial. Kerana kita sebagai ibu bapa, persepsi kita, harapan kita bahawa gambar ataupun momen yang kita muat naik di laman sosial itu adalah sebagai kenang-kenangan pada masa akan datang. Namun, tahukah anda bukan semua gambar anak wajar dikongsi? Hal ini kerana PDRM pernah melaporkan mengenai kehilangan 834 orang kanak-kanak yang tidak dapat dikesan. Berhati-hati kerana predator atau pemangsa yang berada di luar sana mungkin sedang memerhatikan anak anda. Jadi elakkan berkongsi maklumat lengkap anak seperti lokasi sekolah, identiti dan maklumat pribadi yang lain. Ini mungkin mudahkan pemangsa untuk menjejak anak anda dan manipulasi maklumat pribadi untuk tujuan jenayah. Jadi jangan hidangkan golongan pedofil ini dengan satapan gambar-gambar anak anda yang mungkin bogel atau separuh bogel. Jadi simpan momen indah tersebut untuk tatapan pribadi. Jadi kita saya faham kebanyakan ibu bapa ni kita membuat naik gambar anak-anak ini di laman sosial bukan bertujuan untuk menunjuk-nunjuk ataupun bukan bertujuan untuk bersaing dengan anak-anak orang lain tapi niat kita adalah gambar-gambar -gambar itu diharapkan akan menjadi kenangan di kemudian hari. Namun terdapat golinte golongan yang tidak bertanggungjawab ini mengambil kesempatan di atas gambar-gambar yang dimuat naik di laman sosial di mana mereka menggunakan gambar tersebut untuk merangsang nafsu mereka ataupun mungkin gambar tersebut boleh membuatkan mereka tertarik kepada mangsa dan cenderung untuk mereka pergi mendapatkan mangsa. Jadi hal ini akan memudahkan pemangsa ataupun pedofil ini untuk mencari mangsa-mangsa mereka. Ya kita pastilah memang kita tahu memang keterujaan ibu bapa untuk membuat naik gambar anak-anak di laman sosial mereka sekadar hiburan, sekadar kenang-kenangan di masa di masa akan datang kelak. Namun kita harus sentiasa berwaspada kerana terdapat golongan yang tidak bertanggungjawab di luar sana yang sentiasa mencari peluang dan ruang untuk memuaskan nafsu mereka yang tidak elok itu. Jadi kita sebagai ibu bapa sentiasa perlu berhati-hati dan tidak sesekali memberi ruang dan peluang kepada pemangsa ini untuk melakukan jenayah mereka. Selain itu Gambar yang berunsur penderaan, penindasan, keganasan, malah gambar yang memalukan anak juga tidak perlu dikongsi kepada umum. Kerana kalau kita lihat dekat laman sosial ini, ada juga segelintir ibu bapa yang memuat naik gambar anak mereka yang tengah mandi ataupun anak mereka yang telah, telah yang sedang, ibu bapa saling lampin ataupun Nadam anak yang dalam keadaan separuh bogel ataupun bogel yang berlari berkeliaran di dalam ruang di dalam ruang rumah kita anggap perkara itu melucukan, kita anggap perkara itu menghiburkan. Namun, tahukah anda perbuatan seperti itu, momen seperti itu boleh merangsang golongan-golongan pedofil ini kerana bagi golongan-golongan pedofil ini, mereka merasakan momen ataupun gambar kecomelan anak tersebut boleh merangsang nafsu mereka. Jadi, mereka mudah untuk mereka mudah untuk menangkap ataupun mereka mudah untuk mencari anak-anak uh, tersebut untuk dijadikan mangsa. Jadi dan juga uh, ada juga yang uh, dari sudut negatifnya juga sekiranya momen tersebut mungkin bagi kita tidak memalukan anak kita itu namun apabila anak itu membesar mungkin gambar itu atau momen itu adalah satu momen yang memalukan mereka ha, mungkin seperti gambar yang separuh bogel ataupun momen yang memalukan mereka tu bagi kita melucukan dan menghiburkan namun mungkin bagi anak kita apabila sudah meningkat dewasa momen tersebut dan gambar tersebut boleh memalukan mereka hal ini kerana Mungkin aa, mereka akan ditertawakan oleh rakan-rakan mereka disebabkan gambar ataupun momen tersebut. Jadi, seperti yang kita tahu, sekali kita memuat naik gambar di laman sosial, gambar tersebut akan terus berada di laman sosial. Aa, jadi, kalau kita aa, muat naik pada tahun ini lima tahun enam tahun akan datang, gambar tersebut tetap berada aa, di laman sosial. Melainkan kita aa, mungkin mengupah ataupun meminta bantuan pihak berkuasa yang mempunyai kepakaran teknologi untuk memadam semua gambar-gambar yang telah kita muat naik di laman sosial kita. Jadi kita sebagai ibu bapa perlu setiap prihatin tentang masa depan anak-anak kita. Yalah kita faham memang keterujaan ibu bapa itu sangat tinggi untuk kita berkongsi gambar dan berkongsi momen sekadar hiburan dan sebagai kenang-kenangan bersama dengan rakan-rakan kita ataupun bersama dengan ahli keluarga kita. Namun kita harus setiap ingat kita harus juga berwaspada bahawa dalam kalangan masyarakat kita juga terdapat juga golongan individu-individu yang tidak bertanggungjawab yang akan menglepotasi kan gambar-gambar anak tersebut. Karena jika anda lihat anda boleh anda boleh pergi kepada page uh, PDRM anda ataupun public health Malaysia di mana anda boleh melihat terdapat kajian bahawa gambar-gambar yang dimuat naik di gambar-gambar kanak-kanak yang dimuat naik di laman sosial telah dieksploitasi dan digunakan di laman web pornografi untuk kanak-kanak walaupun gambar-gambar kanak-kanak -gambar yang dikongsikan di laman sosial tidak menunjukkan Kelucahan, tidak menunjukkan momen yang memalukan namun bagi golongan yang tidak bertanggungjawab ini, gambar yang biasa itu juga boleh digunakan mereka di dalam laman web pornografi. Jadi kepada anda, ibu bapa khususnya, anda perlu sentiasa memastikan tetapan privasi akaun anda dan berhati-hati untuk menerima rakan yang tidak dikenali di media sosial. ini adalah satu perkara yang sangat penting dan diingatkan dan diingatkan oleh pihak PDRM kepada kita agar jangan sesekali menerima rakan yang tidak dikenali di media sosial tanpa kita lakukan siasatan. Jadi kepada mungkin kita tahu rakan-rakan kita rasa kita kena pastikan dulu orang yang menghantar request untuk berkawan dengan kita di laman sosial itu kita perlu selidiki mereka dulu, siasat dulu latar belakang mereka kerana kita tidak tahu siapakah di sebalik nama tersebut. Jadi ini untuk mengelakkan kita, ahli keluarga kita dan rakan-rakan kita daripada jenayah yang akan berlaku. Jadi kepada anda, itulah sedikit sebanyak perkongsian saya tentang gambar anak yang tidak perlu dikongsi di laman sosial. Jadi kepada anda mungkin nak kongsikan tu boleh tapi berwaspada dan sentiasa prihatin. Jadi itulah sedikit sebanyak isu yang saya ingin kongsikan dengan anda berkenaan gambar yang tidak perlu dikongsi di laman sosial. Jadi selepas ini kita akan mengupas topik bersama dengan tetamu-tetamu istimewa kita. Siapakah tetamu tersebut? Terus setia bersama saya. Kita berehat seketika, jangan ke mana-mana. Ya, anda kembali bersama saya, Sharon Kezia, hanya dalam siaran Sejahtera Asia. Jadi, seperti yang dijanjikan, kita akan mengupaskan topik berkaitan dengan animasi bersama dengan tetamu kita. Jadi, kepada anda yang masih tidak tahu apakah itu animasi, Animasi bermaksud paparan pantas, imej-imej seni 2D atau posisi model agar menghasilkan ilusi gerakan. Kaedah persembahan animasi yang paling popular ialah sebagai program wayang gambar atau video. Yang uniknya animasi ini yang hari ini kita bawakan kepada anda ia berkisahkan kehidupan masyarakat kaum Iban. Jadi di sini saya boleh katakan bahawa mungkin ini merupakan animasi pertama yang dihasilkan yang memaparkan tentang kehidupan masyarakat kaum Iban. Jadi bersama kita hari ini untuk mengupas topik ini dengan lebih lanjut ialah Encik Ngumbang Anak Rangga yang merupakan pereka animasi lucu Aki Selumbong. Ha, dia apa khabar Encik Ngumbang? Selamat pagi. khabar baik. Mm -hmm. Jadi terima, -terima kasih ha, sebab bersudi bersama kita pada pagi Sabtu ini. Ya. Mm -hmm. ha, jadi mungkin sebagai permulaan, boleh kongsikan dengan saya dan juga penonton, berapa lama sudah Encik mencuburi bidang animasi ini? Uh, saya mencuburi bidang animasi ini mm -hmm. baru je tahun lepas. Mm -hmm. Bermula tahun lepas, 2000. Dulu hmm. pada bulan Oktober, lebih kurang hmm. bulan Oktober lah hmm. sampai sekarang. Sebelum itu saya memang pelukis kartun hmm. uh, dalam sebuah majalah pada tahun 2012, satu ketika dulu hmm. uh, kami beroperasi selama lebih kurang tiga uh, tahun tiga oh. tahun lebih lah. Sampai hmm. itu kami berhenti. Saya mulakan karya saya saya buat uh, satu page dekat Facebook saya post saya punya karya dalam Facebook. Mm -hmm. uh, dari situ uh, ramai juga sambutan daripada peminat kartun. Mm -hmm. Kartun hasil karya saya. Jadi uh, mereka mereka sentiasa menantikan mm -hmm. hasil karya daripada saya. Uh, bermula tahun 2000 20 lepas uh, ya 20 lepas. Mm -hmm. Saya mula terfikir alangkah bagusnya kalau mm -hmm. saya buat sesuatu yang lebih menarik lagi daripada mm -hmm. uh, lukisan biasa, lukisan komik uh, Saya mula buat uh, memulakan membuat animasi lah mm -hmm. berbekalkan uh, basic yang sedikit basic yang saya ada mm -hmm. uh, Saya telah mula buat animasi dan kemudian saya mula upload dalam channel di YouTube uh, pada Februari 2021 Mhm. Jadi uh, mungkin kita nak tahu daripada bagaimana daripada Melukis uh, Melukis komik sebelum ini ya. mendapat inspirasi untuk menghasilkan uh, animasi tersebut. Sebab kita tahu untuk Melukis komik dan melahir, menghasilkan animasi dia mempunyai cabaran yang tersendiri. Ya, betul. Oh. Cabarannya adalah uh -huh. bagi saya adalah dari segi masalah. Uh -huh. Sebab saya uh, membuat animasi ini untuk sambilan saja. Uh -huh. Selain itu saya belajar teknik-teknik membuat animasi dari hmm. saya lebih banyak belajar dari YouTube lah hmm. saya buat rujukan tutorial uh, dan sebagainya lah untuk hmm. menghasilkan animasi tersebut. Hmm, jadi sebelum ini Encik Ngumbang merupakan pelukis komik dan beliau uh, melebarkan sayapnya kerjayanya dalam menghasilkan animasi saya kira yang pertama tentang kehidupan masyarakat kaum Iban. Jadi mungkin uh, kepada penonton uh, pada ketika ini mungkin uh, tertanya-tanya Encik Ngumbang, uh, apakah itu boleh kongsikan dengan kami dengan lebih teliti animasi lucu Aki Selumbong ni? Okey, animasi lucu Aki Selumbong hmm. ini adalah berkisahkan tentang Watak seorang cucu mm -hmm. yang tinggal bersama dengan datuk dan neneknya di kampung. Mm -hmm. uh, watak utama itu adalah Aki Selumbong lah, mm -hmm. itu yang utama yang dibantu oleh watak Selumbong sebagai cucunya dan seorang nenek. Uh, Lama berakang, ini mm -hmm. animasi yang saya hasilkan lebih kepada uh, masyarakat uh, perkampungan di sebuah rumah panjang, uh -huh. perkampungan Iban lah. Mm -hmm. Ha jadi mungkin juga saya tertanya-tanya ini encik Ngumbang, Bahawa adakah animasi lucu Aki Selumbung ni berdasarkan kisah benar? Animasi ini berdasarkan cerita-cerita mm -hmm. daripada uh, masyarakat setempat, mm -hmm. cerita lucu, cerita-cerita daripada rakan-rakan. Mm -hmm. mm -hmm. Kemudian saya gabungkan uh, berdasarkan imajinasi imagen saya, mm -hmm. saya gabung cerita itu saya rasa dia boleh menjadi sesuatu yang lucu. Jadi saya sampaikan melalui uh, animasi tersebut. Ah, jadi uh, boleh dikatakan di sini bahawa Encik Ngumbang mengambil sedikit kisah-kisah daripada rakan-rakan ya. daripada uh, saudara mara yang lain untuk ya. menghasilkan animasi tersebut. Jadi animasi ini boleh dikatakan a uh, rojaklah kan gitu ambil My daripada uh, pelbagai uh, sumber-sumbernya. Jadi tidak berkisar kan kepada seorang saja. Namun apa saya dapati apabila saya menonton a uh, uh, animasi lucu Aki Selumbung ini saya dapati bahawa tiada subtitle. Dia hmm. hanya, uh, animasi tersebut menggunakan bahasa Iban. Jadi bagaimana uh, Encik nak mengambil minat penonton-penonton uh, yang bukan berbahasa Iban untuk menonton animasi ini? Sebab mungkin dalam kalangan kita, tidak semua yang uh, fasih ataupun faham bahasa Iban. Ya, mungkin saya akan buat subtitle hmm. dalam, uh, bahasa. sekarang ni subtitle bahasa Melayu. Mungkin hmm. pada masa yang akan datang nanti, saya akan buat subtitle mungkin bahasa Inggeris. Hmm. Dan dalam perancangan yang masa panjanglah nanti saya akan buat alih suara mungkin menggunakan bahasa Melayu juga. Ah, itu adalah ya. satu menarik, menarik sebenarnya. Ya, sebab iklan tonton mm. ini dia bukan saja untuk kartun, kartun iklan. Mm -hmm. uh, saya plan dia akan mungkin boleh berkembang lagi ke uh, tontonan umum lain lah. Mm, betul tu. Jadi saya kira saya saya ada melihat, saya ada menonton sedikit animasi ini bersama keluarga saya. Uh, kerana saya orang Sarawak, jadi saya faham bahasa tersebut. Tapi ialah seperti yang Encik Ngumbang kata, mungkin pada suatu ketika nanti mereka akan menggunakan seni kata iaitu subtitle ataupun menggunakan alih bahasa untuk lebih membuatkan animasi tersebut nampak dan lebih menarik. Jadi Encik Ngumbang, hmm. kita pun nak tahu juga cabaran dalam menghasilkan animasi ini. Cabaran seperti yang hmm. saya cakap tadi adalah masa. itu uh -huh. adalah cebaran uh -huh. untuk menghasilkan animasi yang durasi lebih kurang dua uh -huh. menit lebih uh -huh. ataupun tiga menit saya mengambil masa lebih kurang tiga minggu untuk menyiapkan animasi tersebut bermula dari story storyline uh -huh. storyboard lepas itu audio lepas itu saya buat animasi itu yang proses paling lama lah uh -huh. membuat animasi sebab kita nak menggerakkan benda yang statik uh -huh. kepada bergerak memang Mengambil masa yang lama. Mm -hmm. Jadi uh, per pernah tak suatu ketika Encik Ngumbang beramai um, kekurangan idea, ketandusan idea untuk menghasilkan animasi? Uh, buat masa ni mm -hmm. saya masih ada idea sebab animasi yang saya hasilkan adalah saya diadaptasi dari karya-karya uh, saya yang yang lepas. Mm -hmm. Sekarang saya saya buat dia untuk menjadikannya animasi. Hmm, jadi, uh, jadi boleh dikatakan di sini bahawa uh, animasi yang dihasilkan adalah berdasarkan daripada kisah-kisah uh, yang lepas ya. Jadi uh, dalam menghasilkan animasi ini pernah tak mendapat kecaman daripada mungkin masyarakat yang kurang senang Ataupun uh, mungkin ada unsur-unsur yang uh, mengganggu sensitiviti masyarakat kaum ibang sendiri uh, Setakat ini belum ada lah uh -huh. tapi saya akan usaha uh, untuk mengelakkan benda itu berlaku. Hmm. Jadi hmm. uh, sambil-sambil anda menonton tu, a uh, jadi mungkin Cik Ngubang boleh kongsikan di mana sebenar, uh, penonton boleh menonton animasi tersebut. Uh, animasi ini boleh ditonton di channel YouTube saya iaitu channel Ibantun Animasi di YouTube. Hmm, jadi sambil sekarang ni sementara kita mengupas topik ini dengan lebih lanjut bersama dengan Encik Ngumbang anda boleh terus pergi ke YouTube untuk menonton animasi lucu ini. Jadi kepada anda sebenarnya banyak lagi yang kita nak kongsikan dan kupaskan bersama dengan tetamu kita. Anda terus kita berehat seketika terus kekal setia bersama saya. Kita berehat jangan ke mana-mana. Nanti dia kakoko ni bangka Eh u mama dada mèo to aku baja ni dia

Ya, kembali bersama saya Sharon Kezia dan juga Encik Ngumbang Anak Rangga dengan topik kita animasi masih lucu aki selumbung. Jadi kepada anda, sekiranya anda terlepas menonton siaran kami pada pagi ini, jangan risau anda boleh pergi sahaja ke YouTube, type Sejahtera Asia dan anda boleh memilih episod-episod episod yang anda ketinggalan. Jadi kepada anda yang baru bersama kami pada pagi ini, anda boleh pergi ke YouTube untuk melihat animasi Lucu Aki Selumbung. Di mana dalam animasi ini, dia memaparkan kehidupan masyarakat kaum Iban di negeri Sarawak. Jadi Encik Ngumbang, mungkin saya pun nak tahu, penonton hmm. pun nak tahu. Adakah Encik Ngumbang ada menghadiri mana-mana kelas untuk belajar menghasilkan animasi? Uh, saya satu ketika dulu, saya menuntut di uh, UITM. Uh -huh. Kami ada belajar sedikit basic untuk membuat animasi uh -huh. Basicnya adalah seperti membuat Storyline, storyboard uh -huh. Dan sedikit animasi lah. Uh -huh. Daripada Itu selebihnya saya belajar sendiri hmm. Jadi memang belajar sendiri daripada Sumber-sumber seperti di internet, uh, ya. seperti di YouTube ya. Jadi dalam menghasilkan animasi ini Adakah anda mendapat sokongan daripada keluarga? Ya Saya mendapat Uh, terutamanya lah daripada keluarga saya sendiri lah mm -hmm. mereka memberikan semangat dan galakan kepada saya untuk menghasilkan animasi ini. Mm bagus nampaknya. dapat sokongan daripada ahli keluarga dan juga rakan-rakan beliau. -rakan ya. Tapi dalam kita tengah ke udara ni encik ngumbang saya telinga saya ni tengiang-ngiang dengan ada saya rasa saya kira lagu tema lagu tema ini masih tersebut iaitu Jayau Aki Selumbung. Jadi ya. kan, lagu tema ini dihasilkan oleh siapa? Lagu tema ini hmm. dihasilkan oleh uh, kira saya Sebut bos lah, bos uh -huh. masa dia membuat menjelah itu dulu, menjelah bangka. Uh -huh. Dia adalah ketua kami. Uh. Uh, lagu tema itu dibuat oleh Encik uh, Encik Gu P uh -huh. dan komposernya adalah Richard Tias. Uh -huh. hmm, jadi lagu ini berkisarkan apa? Sebab lagu itu dinyanyikan dalam bahasa Iban. Jadi ya. mungkin penonton, uh, pada kita ini sedang menonton di YouTube tidak faham lagu tersebut. Uh, lagu ini adalah berkisarkan Uh, kehidupan Akik uh, Aki Selumbong. Uh -huh. Yang utamalah Aki Selumbong yang menceritakan dia ingin menjadi seorang yang kaya. Hmm. Tapi uh. maksud yang pertama tu Jayau. Jayau tak, saya tak kalau ikut pemahaman saya Jayau tu macam benjampi, betul ke? Ya. Ah. Uh -huh. Jayau itu membuatkan seorang wanita uh -huh. yang akan tergila-gilakan dia disebabkan suatu hari nanti dia akan menjadi kaya. Ah, ah. jadi watak utama iaitu Aki Selumbang ni ya. memang ah ingin bercita-cita ingin menjadi seorang kaya ya. dan mendapat peminat daripada peminat yang ramai daripada kalangan wanita. Jadi mungkin Encik Gumang ada perancangan jangka panjang untuk animasi ni. Uh, perancangan jangka panjang uh -huh. mungkin saya akan membuat siri episod yang uh, cerita apa nama tu cerita uh, reta pesaka yang digiling hmm. uh, cerita itu memang ada kaitan dengan lagu yang dibuat itu lah hmm. lagu tema itu jadi adakah ini ada kesinambungan daripada animasi lucu aki selumbung ataupun itu uh, animasi tersebut merupakan animasi yang baru uh, kesinambungan daripada animasi tersebut Uh, jadi watak-watak yang dimainkan dalam uh, animasi lucu Aki Selumbung ni masih dikekalkan untuk uh, a uh, masuk saya di sini adalah uh, animasi yang baru. Ya. Oh masih dikekalkan masih cuma masih dikekalkan. Uh, cuma nama yang berbeza. Ya. Ah uh, jadi apakah konsep animasi lucu Aki Selumbung ni? Konsepnya masih hmm. sama iaitu menggunakan a uh, segmen yang lucu-lucu. Hmm. Yang boleh menarik perhatian. Uh, penonton lah. Hmm. Selain daripada pada uh, Aki Selumbong, saya akan buat animasi lain, hmm. watak lain lah masuk saya watak lain dalam channel saya nanti. Hmm. Jadi kita nak tahu juga berapa durasi penuh animasi Aki Selumbong ni. Uh, setakat ini saya lima minit saja. Lima minit saja. Hmm. Jadi dalam ada perancangan untuk menambahkan durasi animasi tersebut? Ya, kalau ada masa yang lebih nanti saya memang akan buat dalam sepuluh minit. Hmm, hmm, hmm. Jadi selain daripada platform YouTube, ada platform lain di mana penonton boleh melihat. Mungkin ada penonton yang tidak mempunyai YouTube, ataupun mempunyai mungkin masalah jaringan internet. Uh, setakat ini yang full video dia memang hmm. dalam YouTube dan dalam Facebook juga hmm. ada, tapi tidak full lah dalam Facebook, TikTok dan Pes. Komik iban Tun dalam Facebook. Ah, jadi animasi aki maafkan saya animasi lucu aki selumbung ni tidak di dipaparkan dalam majalah hanya dipaparkan di media sosial. Ya. Ah, jadi pernah terfikir untuk memaparkan animasi tersebut dalam bentuk komik? Uh, sebenarnya animasi hmm. ini dari komik dahulu. Ah dari komik dahulu. Ya dari majalah manga. Ah dari majalah manga rupanya animasi tersebut. Jadi mungkin hmm. ah mungkin kepada penonton yang tengah menonton kita ni mungkin ada anak-anak muda di sana yang berminat untuk menjadi pereka animasi tetapi tidak ada bakat melukis. Jadi apakah pesanan encik Gumbang kepada mereka? Okay, pesanan saya kepada yang yang ingin ataupun yang berminat untuk menjadi Seorang pereka animasi, uh, jiwa mesti mm -hmm. kental uh, disebabkan membuat proses ini adalah sangat rumit untuk menggerakkan proses uh, objek statik pada bergerak. Mm -hmm. uh, selain itu, kunci utama mm -hmm. dia adalah mesti, bukan mesti dah, dia mesti harus tahu melukis. Mm -hmm. Nah, itulah kunci utama di mana uh, jika anda berminat untuk menceburi diri dalam bidang animasi, anda perlu ada bakat melukis. Uh, jadi, kepada anda mungkin pada ketika ini boleh berjinak-jinak untuk belajar dahulu ataupun mendapatkan kemahiran atau ilmu melukis itu daripada pakar-pakar uh, lukisan. Jadi, sekarang sebarang uh, persanan kepada peminat animasi lucu Aki Selumbung ini? Uh, Pesanan saya... Pada peminat animasi akhir semang ini teruskan menyokong hmm. uh, hasil karya saya ataupun terus uh, menonton di channel YouTube Iban Tun Animasi. Hmm, jadi itulah sedikit sebanyak perkongsian dengan Encik Mumbang Anak Raga yang merupakan mereka animasi lucu aki selumpung. Ah ha, terima kasih Encik ah ha, Ngumbang atas perkongsian dan kupasan yang cukup menarik berkenaan dengan animasi lucu aki selumpung. Jadi kepada anda ah ha, boleh pergi kepada YouTube dan menonton animasi tersebut kerana animasi ini agak lucu bagi saya dia melucukan kerana ia memaparkan kehidupan watak utama ini di kampungan orang Ibar. Selepas ini kita akan bersama lagi dengan tetamu istimewa dengan topik kita yang kedua. Ingin tahu siapakah tetamu tersebut? Terus kekal setia bersama saya hanya dalam siaran Sejahtera Asia. Ya, terima kasih kerana terus setia bersama saya, Sharon Kezia, hanya dalam siaran Sejahtera Asia edisi hujung minggu. Jadi sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Encik Ngumbang Anak Rangga di atas perkongsian beliau tentang animasi kehidupan masyarakat kaum Iban. Ha, jadi seperti yang saya janjikan, kita ada topik kedua yang akan dikupaskan bersama dengan tetamu istimewa kita. Ah, ha, tetamu istimewa kita akan saya, saya akan ha, kongsikan dengan anda sebentar lagi. Tapi saya ingin ingin anda tahu bahawa hari ini kita akan mengkupaskan tentang topik trend minuman teh susu boba atau lebih uh, dikenali sebagai bubble tea. Ah, uh, berita tersebut tentang teh minuman susu boba ni saya kira ia tidaklah asing dan bukan lagi sesuatu perkara yang luar biasa bagi kita di mana kalau kita lihat minuman ini mendapat sambutan yang agak menggalakkan daripada semua masyarakat daripada berbilang uh, kaum daripada pelbagai usia. Memang minuman ini menjadi pilihan kepada kita terutama sekarang semasa hari panas. jadi kepada anda yang masih tak tahu apakah itu teh susu boba ini, boba adalah bebola ubi kayu atau tapioka yang memiliki tekstur kenyal. Ia biasanya akan digaul dengan gula perang bagi memberikan rasa manis dan berwarna hitam. Jadi bersama kita hari ini, Encik Ilson Ding, pengasas Haikal by Ilson 21. Iaitu jenama yang menjual air minuman Boba. Apa khabar Encik Ilson? Hai, Mani-Mani. Ha, terima kasih kerana bersama kita dalam siaran Sejahtera Asia edisi hujung minggu pada pagi ini. Ha, jadi sebenarnya nak tanya ni, sebagai pengasas kepada uh, brand Haika by Hilton 21 ni, ada tak bawa sedikit untuk saya dengan kru-kru production kat sini? Ada. Ha, ada. Ya, ada nampak ada. tu ah, cukup betul hari <laughs> ni. Saya menjemput beliau sebagai tetamu kita kerana ada habuan untuk saya dan juga trim production saya selepas ini. Jadi sebagai permulaan Encik Nelson, kebanyakan usahawan yang ingin menjual minuman boba akan menggunakan franchise yang sedia ada. Tetapi anda mencipta jenama anda sendiri. Bagaimana anda mengambil, bagaimana anda mempunyai keberanian untuk menghasilkan jenama sendiri, brand sendiri? Hmm. Because nine years before, mm -hmm. I just eighteen years old lah. Mm -hmm. Yeah. Um, if you want to take a franchise, mm -hmm. that is not a small small capital. Ah. Yeah. So um, after I graduate, I just direct. Uh, go to kl mm -hmm. yeah, i go kl with my friend and then mm -hmm. just work uh, as a retail sales assistant mm -hmm. yeah so um, in that time my family is met, uh, met some hard time that, that mm -hmm. time mm -hmm. so i just uh, mm, 2000 2000 ringgit uh, is not enough mm. life in kl yeah, understand. yeah so we just resigned back to Sarawak, mm -hmm. and I I have some saving, so I just back to Sarawak try to build build uh, our first shop. Mm -hmm. Yeah, that shop we we built by ourselves also. Mm -hmm. Yeah, we go buy that, kayu everything uh, mm -hmm. to build. That is a kiosk, mm -hmm. at Sibu. Yeah, Star Mega Mall, and ah. now still in business. Yeah, the oh. the the shop already around. Yes. Mm. Yes. Yeah. So uh, I um, we will build this because my mother is very very good in cooking. Mm -hmm. Yeah, from his uh, her inspire and influence us to Um, um because she's good in cooking uh, mm -hmm. and everything is good so we just Ask, ask her how if we want to be. Um, how to build? Yeah, mm -hmm. first start lah. Mm -hmm. So she just uh, bring us to to try to build. Mm. So mm -hmm. uh, start is not easy la. Yeah, I understand. <laughs> yeah, we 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 are start from zero. Mm -hmm. We only know how to drink. Mm -hmm. Yeah, always go shopping and buy a cup Jalan Jalan, drain, and then after we, we open the shop, we have very hard to maintain. So we, we every day think how to be improve. Mm -hmm. Yeah. So after seven years, mm -hmm. uh, we we have uh, a few study of Bobati. Yeah. Then we we rebrand it to Hai Cha. Mm -hmm. Yeah, that, be before that is Houston 21. Mm -hmm. After that we rebrand to Hai Cha, the mm -hmm. first first shop in Kuching. Oh, okay. Yeah, in front 101. Mm -hmm. 101 the Emporium. Mm -hmm. Yeah, the one uh, we really thanks uh, mm -hmm. we got a lot of supporters mm -hmm. after we we built the shop, the mm -hmm. first shop. Mm -hmm. Yeah, because in that time it's not a booming trend of poverty. Mm. Yeah. So after that, we, we built that shop. Uh, we, we really appreciate it mm. Yeah. We got a lot of, uh, supporters ah. uh, on that time. Jadi kalau terlihat perjalanan beliau untuk membina kerjaya beliau untuk untuk menghasilkan peniagaan tersebut adalah panjang dan seperti yang dikongsikan bukan mudah untuk membeli, beliau memulakan kerana beliau memulakan daripada bawah iaitu kita boleh katakan daripada zero tanpa mempunyai sebarang modal, tanpa mempunyai sebarang pengetahuan namun berkat sokongan daripada ibunya khususnya dan keluarganya beliau dapat membina peniagaan berasaskan minuman teh boba tersebut. Jadi, how many Haika branches are there in Sarawak, Mr. Lison? In Sarawak, mm. -hmm. Uh, now now Haika only in Sarawak. Mm -hmm. Yeah, if, if in future we we hope we can open international lah. <laughs> yeah, <laughs> yeah now now in Sarawak, Kuching, Kuching we have five outlets now, mm -hmm. Cibu, two outlets and Miri two outlets. Mm -hmm. Yeah. uh incoming six outlets in guqing. Wow yeah, six outlets La Palmena, mm -hmm. that uh before Samara the that mm -hmm. hot Stanley building. Mm -hmm. Yeah that one is coming soon. Mm -hmm. Then uh, besides beside hai cha we have built yogurt brand and we have built uh another baby hai cha. Ah baby hai cha. Yeah, Hai Cha the one is um mm. different with hai cha lah one is more to fresh and mm. one is selling price is more lower. ah yeah different different target customer menarik ah. tu jadi dia ada yeah. baby hai cha ah tapi sebelum tu mesti penonton pun nak tahu what is the correct pronunciation of hai ka hai ka ke hai cha ke mesti ada dalam kalangan penonton pun <laughs> tersama juga kan kita nak tahu sebutan yang betul what is the correct pronunciation hmm hai hmm. ka hai ka hai cha Hai Cha. All is correct. All, uh, all haika. is correct. Kata tak ada yang salah. <laughs> jadi kepada anda, at least, anda nak sebut Hika, Hai Hika, Hai ah. Ya. Yeah. Ha, yeah. So at least you correct. know is us. Yeah. Ya. Ah, jadi tak kira lah bunyi dia yeah. asal bunyi Haika Hicha tu dia tetap betul lah, sebab sebutan sebab mereka merupakan julur uh, merupakan, saya boleh katakan di sini merupakan uh, satu-satunya brand uh, di bawah naungan sendiri di, di mana mereka yang mencipta brand tersebut. Aa, jadi kita pun nak tahu lah Mr. Hilton, the story behind your Haika name. Why Haika by Hilton 21? Why Haika by Hilton hmm. 21? Hmm. Mm, before that, um, uh, before that, uh, I want to hmm. make a name everyone is easy to remember. Ah. Yeah. So, but this before I start is from Mandarin. Mm. yeah the mandarin is our sarakian yeah. yeah they like to say hey we go yam cha yam cha yam cha but, ah. but, uh, in chinese it's Hotcha. Oh, -cha. -cha. cha, yeah he -cha. He cha is uh, from heshma uh -huh. also uh, uh, by my old name is hewson's 21 mm -hmm. i just want to throw the back the name because before that hewson's a lot of people don't know how to pronounce the Hillson's. they mm -hmm. also pronounce like Hillson, Hyosun, mm -hmm. uh, uh not easy to pronounce huh? yeah, yeah, so we just try to make the name is easier mm -hmm. yeah so now actually the one is H-CHA mm H-CHA -hmm. yeah, yeah, mm -hmm. yeah but H-CHA is uh, not easy to pronounce also yeah, yeah. so we try to become H-I so mm -hmm. become he or hi or yeah uh, easy like how how you can pronounce mm. yeah so so now become hai hika, hika hai so what about the 21 number uh, at the back of Hilton 21 21 because ah. uh i built the brand is uh i'm i edge 20. Ah. so the 21 is i uh, just for my gift on 21 21 years old ah. yeah also my birthday is on February 21st mm. and everything mm. I just want to link it to 21 mm. and I also target I hope I can have a 21 outlets oh yeah <laughs> ya, yang tu. Nombor 21 tu ada makna. Jadi beliau dalam perancangan jangka panjang ingin membuka 20 situ. 20, maafkan saya, 21 cawangan. Ha. Jadi fikiran ini terganggu ni sebab ada minuman boba tengah menunggu saya di belakang sana. Jadi kepada anda, kita berehat seketika. Saya pun ingin menikmati teh minuman boba saya. Jangan ke mana-mana. Terus setia bersama saya. Ya, kembali bersama saya Sharon Kezia dan juga Encik Hilson Ding hanya dalam siaran Sejahtera Asia dengan topik kita pada pagi ini tren minuman teh susu boba. Jadi sebentar tadi kita tak sempat nak dengar apakah perkongsian beliau tentang what if this boba drink is no longer a trend and less popular. What is your next planning Mr. Hilson? Hmm, I think boba tea is not the trend. Mm -hmm. Yeah, because it, you, you think back after, uh, before 10 years or 15 years before, mm -hmm. when I, I as a kid, we also drink the boba tea. Mm -hmm. And now it's still in market, the boba tea. Yeah. And always the boba tea is, uh, mm, how to say, it's better and better. Mm. Yeah, but the, the origin of boba tea is mm -hmm. still still the boba tea yeah it, uh, it's like milk tea is it yeah milk ah, tea. yeah milk they tea. improvise year by year yeah, before before uh -huh. that maybe the milk tea is mm -hmm. uh, made by powder mm -hmm. and now' it's the real tea mm -hmm. tea leaf to make and uh, with the milk powder mm -hmm. yeah then uh, it's better than before that is from chemical uh -huh. and then now is the uh, real tea leaf to make Mm -hmm. Yeah, so I think uh, we we need to map the satisfaction of uh, for our customers mm -hmm. and the quality. Uh. Mm -hmm. Yeah, the quality have to be better and better. Mm -hmm. Yeah. Make, um, I think the trend is not not the trend. Uh. I don't know how to say, is uh it's how we manage mm -hmm. uh to let the customer mm -hmm. feel that value. Yeah, so, mm, the trend is never, never, how to say? Mm. So, it, so it's like a daily, daily dream for us, but it's been improvised by years by years like that. Hmm. Ah, jadi sebenarnya seperti yang dia beliau ingin kongsikan bahawa sebenarnya teh minuman boba ini soalnya suatu ketika dulu kita dah menikmati teh minuman boba cuma dalam menggunakan teh yang biasa saja tapi disebabkan terdapat uh, penambahbaikan, impro improvasi dari tahun ke tahun maka terhasil lah minuman uh, teh boba ini jadi uh, mungkin. I feel Correct me if I'm wrong. There are many people consider this a uh, bubble tree is not as a healthy drink because it contains a lot of sugar? What do you think? Mm, this is a good question. <laughs> <laughs> uh, depends on which drink you, you choose. Mm -hmm. If fresh fruits, you can uh, choose to so you can cut the sugar level. Mm -hmm. Yeah, because we always have uh, the sugar and ice level to choose, now. Ah. Then you just cut to if you you think that sugar is over, then you just cut it to maybe zero sugar or mm -hmm. thirty percent sugar. Mm -hmm. Yeah. But we have control the sugar level mm -hmm. in uh, when we to make your drinks mm -hmm. just how to say uh, mm, normally one cups In market mm -hmm. is over sugar but yeah. under high cha we ah. have maximum labor ah. we we always not to we we try to not over the labor mm. yeah so i have confidence with our drinks in sugar level ah yeah nampak tu ah jadi kepada anda jika anda merasakan bahawa minuman haika ini adalah dikategorikan sebagai tidak sihat sebenarnya anda boleh memilih sendiri jumlah gula dan juga jumlah uh, sirap ataupun juga uh, jumlah ais yang di yang anda inginkan. Jadi untuk anda yang mungkin tengah menjaga diet anda tapi menginginkan untuk menikmati minuman uh, boba tersebut masih boleh cuba an cuma anda hanya perlu mengurangkan kadar gula dan juga kadar ais yang yang um, dalam minuman anda tersebut. Jadi anda masih boleh menikmati minuman tersebut dalam kadar gula dan juga ais yang rendah. Ah uh, ini sebenarnya bergantung kepada anda juga.

untuk menikmati minuman tersebut. Bergantung kepada cita rasa anda. Jika anda inginkan aa, kadar gulanya tinggi, aa, maka anda perlu berjaga-jaga sedikitlah. Aa, kerana gula yang tinggi, yang berlebihan dalam badan kita boleh aa, menjejaskan kesihatan kita dalam jangka masa yang panjang. Jadi saya sarankan di sini bahawa anda masih boleh aa, boleh menikmati minuman teh boba ini. Seperti saya sendirilah, saya pun mengemari minuman teh boba ini tetapi saya sentiasa mengurangkan gula dan juga ais dalam minuman boba tersebut. Uh, Mr. Hickson, uh, there are many brands of boba drink out there for sale. What are the differences does Haika make? Mm. Mm -hmm. We can say that we are special. Ah, special. Tu? Yeah. special, ah. Um, We are not, that But uh, we try to be. <laughs> mm -hmm. yeah. um, we, build, we build. our recipe by our own. Mm -hmm. Yeah. We almost every day to do the research yeah and develop by our own also mm -hmm. yeah sometimes we we do the dreams um uh, after we build it mm -hmm. we will ask more than 10 groups of different different customers or maybe our friends our staff mm -hmm. uh, to test it uh, to see uh to let uh, ask them to give back us the, the feedback. feedback. Ah, yeah, yeah. Good. So after that, we, mm. we made a conclusion to to be the uh, final production and then launch to market. Mm. After launch to market, mm -hmm. sometimes we we also uh, will adjust again. Mm -hmm. After we launch, we we also adjust again. Mm -hmm. Yeah, because we have more than customer feedback. if uh not enough sweets ah la, or too sour yeah uh, so we just from the feedback and then we we adjust again ah. yeah so uh not after lunch we we just uh, sell it mm -hmm. yeah we always follow by the customer feedback mm. yeah so try to be better and better we nampak tu untuk men, untuk mendapatkan the, kualiti minuman yang lebih bagus, beliau melakukan testing. Boleh dikatakan ini sebagai untuk testing dahulu, bila dia menawarkan minuman yang sebelum dikeluarkan minuman tersebut, mereka akan melakukan testing iaitu uh, minuman tersebut akan diberikan untuk dicuba oleh uh, mungkin pelanggan yang ada ataupun rakan-rakan ataupun staf untuk memberi uh, feedback tentang minuman yang dihasilkan. Jadi apabila uh, semua uh, pelanggan ataupun rakan-rakan yang telah mencuba minuman tersebut memberikan feedback maka mereka akan membuat keputusan yang mana lebih bagus untuk menambah kualiti dan untuk mengeluarkan minuman yang baru. Jadi kepada anda, jadi jika anda tak tahu bahawa sebenarnya Haika ni ada mengeluarkan sejenis emak, emak kucing mark, bila dikatakan sini ada limited edition yang saya tak sempat beli tapi dah sold out dah. Macam mana ni Miss Haika? Macam mana ni? Mr. Lison? Ha. Um, <laughs> the one is limited. Ah, one limited. Yeah, we, we, almost every mm. month have a limited difference drinks so or sometimes in bottle start. Mm. Mm -hmm. Yeah. So last last time, or oh, that the uh, the cat one, mm -hmm. the bottle is sold out in three days. I think ah, it's very fast. La. La. Yeah. That ones we we just put in. 6,000 6,000 only yeah mm. so I I we, we also not expect that that is fast as mm -hmm. <laughs> market Sold out, one ah. yeah mm. yeah yeah do you have any upcoming collection yes mm -hmm. the one is we collaborate with Cartoon uh, Cartoon ah. yeah ah. the one is international brand ah. nah, maybe you can share a bit with the audience ah um that one I think After, uh, because the one is launched after two months, ah, mm -hmm. yeah, so, hmm, um, that one is a cartoon, yeah, I can say that one is a cartoon. Oh, so when is Rafi ah. going to be launched? Should be August. Should be August, ah. August, mm. yeah. Jadi kepada semua peminat Haika ni, anda boleh bersedia. Ha pada bulan Ogos nanti beliau akan mengeluarkan koleksi limited edition berkooperasi dengan kartun antarabangsa. Jadi beliau tidak ingin berkongsi dengan kita. Beliau ingin kita tertanya-tanya ni dan terus kekal setia bersama menjadi pelanggan setia mereka untuk mendapatkan koleksi tersebut. So Mr. Hilton, most of your customer as we can see are young people. What is your strategy to attract more customer from older group? Um, actually we got a lot of uh, senior customers also. Oh. interesting. Yes, yeah, in in uh, when I go go to my shop. Mm -hmm. I can see a lot of senior customers also. Oh. Yeah, because I think because of our uh, serve, we we serving variety of like we have fresh fruit, mm. Arabica coffee. Oh, you have yeah. hot, hot, hot drinks too to be offered. Yes, yeah. yes. If coffee, you know sugar, that will be uh, who no sugar people. Yeah. Then you can tag. Mm -hmm. Yeah. If fresh fruit, you know sugar, also mm -hmm. can be to our senior customer. Mm -hmm. But I saw they love our milk tea. Ah, milk yeah. The one, our signature milk tea. The ones inside with cream and Oreo, that one. Oh. Yeah. The one. I see mostly that they are drinking that because you you if you cut the sugar, you you will to be feel so sweet. Ah. Yeah, because the one milk tea with milk, mm -hmm. uh, milk tea that one we build, uh by tea leaf and mm -hmm. milk, so mm -hmm. no sugar inside. Ah. Yeah, so if you cut off the sugar, mm -hmm. you won't feel that that sweet. Mm. Yeah, so um, we almost. every age customer. Oh, yes, you, uh, you have a uh, yes, yes, old customers yes. in all age. Ah, jadi seperti mm. dikongsikan oleh Mr. Heisen tadi sebenarnya so, uh, Haika ni turut menawarkan minuman untuk golongan-golongan yang um, Bukannya tua Golongan-golongan berusia Jadi macam saya jugalah Mungkin sebab saya kategori Golongan yang tidak suka Minuman yang manis Jadi sekali lagi kita ucapkan Terima kasih kepada Encik Hilson Ding Pengasas Haika by Hilson 21 Dan juga sekali lagi kita ucapkan Terima kasih kepada Encik Ngumbang Rangga Dengan perkongsian beliau Animasi kehidupan masyarakat kaum ibad Jadi kepada anda yang mungkin Terinspirasi dengan perkongsian kita Pada pagi ini Anda boleh saja menghubungi mereka berdua di Facebook dan IG mereka mungkin untuk mendapatkan hikmat nasihat mendapatkan bimbingan dan mendapatkan tunjuk ajar daripada mereka berdua. Jadi kepada anda sekiranya anda mempunyai sebarang komen, sebarang pandangan ataupun cadangan, anda boleh lontarkan sahaja di FB dan IG Sejahtera Asia. Jadi saya harapkan paparan kita pada hari ini dapat memberi inspirasi motivasi dan juga rujukan kepada anda semua yang berada di rumah atau tak kira di mana saja anda berada. Sehingga kita bertemu lagi dalam episod yang akan datang bersama dengan tetamu-tetamu istimewa kita dengan topik yang lebih menarik lagi. Saya Sharon Kezia hanya dalam siaran Sejata Asia. Daripada inspirasi, kami cetuskan inovasi. Selamat hujung minggu. Bye-bye.